ti non ti dona ni how dare you hi lam teman sakit ah baru Aisyah pakai apron nak masak ke boleh ke cakap saya tak boleh saya tak belajar sampai habis dulu so tak tahu see what's up. Lain macam je. Aduh, lengur. Baru lepas vaksin hari ni. Lengur tangan. Itulah macam mencarut pula. Tapi macam. Satu. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Tak ada ni jerawat ni. Jerawat. Saya ada jerawat kat sini je. Yang lain tak ada. Sepuluh, sebelas, dua belas. 13 14 15 16 17 18 19 20 21 dua-dua X-I-T-T-H-T-N. Saja nak cakap dulu Pisisha problem. Alamak, ya ke? Gantuk ya. Tapi tak kenal. Saya tak kenal. Tak pernah jumpa pun dekat Itachi. Kenapa bisik-bisik? Mana ada bisik? Suara saya macam ni ya. Dengar tangan. Orang mana? Orang Selangor. Thank you Amirul Fahmi. Ikat-ikat kimchi. Mana ni? Apa ni singkret lah. Korang ni kenapa? Apa kali yang nak cakap? Rasanya hi from Malaysia, hi from Singapore, tiba. Okay, lagi 5 minit. Lagi 5 minit. Tak tahu lah dong apron dari tadi. Ribut. Saya tak ayah pasang kipas aku baik. Saya nak hilangkan jerawat lah. I ni lah. Kuat berangan lah. Saya turun jerawat. Dia nak end ke? Haa. Siapa cakap apron? I sepak dia. Do you have a boyfriend? I don't have a boyfriend, but I have tak adalah. Ini bukan jerawat. I bukan jerawat. Yang tu. Nanti esok kecil lah ni. Ini jerawat. Jerawat gitu lah. Macam nak makan gitu lah. Tak lawa lah.
Shiva. Mana benda yang tu kan? Mana dia? Jerawat datang bulan tak lah. Jerawat gatal. Tak ide ke? Bulan ni dah kutuk air. Jerawat je kutuk air. Tak lalat pula. Duduk lah. Tak boleh. Nanti seksi.